go. Oh, next. Okay. 5 plus 3. 12. 12. 8. Oh, my. Oh, next. 3 plus 3. Equals. Oh, next. 2 plus 1. Equals. 3. Wow. 6 plus 2. Equals. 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 Equals pula, Mia? 6 plus 2. Huh? Equals. 6. Plus 2. Equals. 7. No. Wrong. Try again. Try again. 6 plus 2 equals? Oh, 6 and 2. 6 oh, plus Lania. 2. Again. Equals? Equals? 7.